Calon Presiden bebas berhaluan sederhana Emmanuel Macron yang berusia 39 tahun telah memenangi pilihan raya Presiden Perancis sekaligus menjadikan beliau sebagai Presiden termuda di negara itu. Abdul Hasib, ketua militan Daesh di Afghanistan, dilaporkan telah terbunuh dalam satu operasi gabungan tentera kerajaan negara itu dan pasukan khas Amerika Syarikat. Seorang pelajar Iran yang mempunyai wajah seiras bintang bola sepak Lionel Messi hampir dipenjara kerana mengganggu ketenteraman awam apabila orang ramai bersesak mahu mengambil gambar dengannya. Pasukan bantuan kemanusiaan Turki akan membuka sebuah perkampungan baru pada 19 Mei ini untuk menempatkan kira-kira 1,000 orang anak yatim dari Syria. Brazil mengisytiharkan bahawa amaran kecemasan awam bagi virus Zika kini telah berakhir selepas wabak itu menjadi kebimbangan di seluruh dunia selama 18 bulan.